Seramai 508 individu dari Johor yang menyertai perhimpunan Ijtimak Tabligh di Masjid Seri Petaling pada 28 Februari lalu telah tampil melaporkan diri di Jabatan Kesihatan Negeri Johor. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata daripada jumlah itu, 13 orang jemaah merupakan pesakit dalam siasatan atau PUI. Mereka sebenarnya melebihi 508 orang yang telah tampil. Dan di Johor setakat ini, di negeri Johor, kita ada 21 kes positif daripada semalam yang 16. Hari ini ada 21 kes positif. Dan dalam ward kita sini, dalam hospital, kita ada 94 orang. Dan 13 daripada kumpulan tabligh. 13 orang daripada kumpulan tabligh. Hospital ini saja. Hospital saja. Kita satu negeri ada satu hospital yang kita khususkan untuk COVID. Kita tak campur hospital lain. Kenapa? Kebanyakan kita nak elakkan mereka daripada bertemu dengan kontak-kontak yang kita kena pasti sebagai COVID-19.